Ah, sila. Semalam Presiden MIC melahirkan rasa kesalah dengan pendiam PAS kerana tidak menasihati Dr. Zakir Naik supaya tidak mengeluarkan isu sensitif kulitnya melibatkan kaum. Ya, kita telah menasihat Dr. Zakir Naik supaya berhati-hati dalam isu politik negara. Kerana beliau sebagai seorang pendakwah, masa hingga hari ini kita pisahkan antara kerja dakwah dan kerja politik yang kita tumpukan. Macam mana kita kena sedar isu beliau telah dipolitikkan oleh DAP. Bukan beliau yang mempolitikkan, DAP yang mempolitikkan. Dengan sebab itu biar kita yang jawab, bukan Dr. Zakir yang jawab. Ya. Bila pertemuan tuan ada bagi nasihat pada dia? Oh, bila isu ni timbul, kita berpendapat biar kita yang tangani isu politik. Kerana parti politik yang memainkan isu ini, bukan beliau. Beliau hanya memberi jawapan bagi pihak diri dia. Dan oleh kerana ini menyentuh politik, biar kita yang jawab. Kita yang tangani. Maknanya ya. Dr. Zakir perlu fokus pada dakwah saja. Ya. Dakwah secara akademik. Tapi dakwah dia banyak menyentuh pada isu-isu agama, isu-isu kaum. Dakwah mestilah isu agama. Perbandingan agama. Perbandingan dia tidak. Perbandingan secara ilmu, apa yang penting ialah pihak yang lain tu mesti jawab dengan hujah. Bila tak boleh jawab hujah itu jangan marahlah.